Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat bancuhan tepung goreng pisang yang rangup. Okey, jom kita tengok cara-caranya. Okey, kita masuk ke tepung beras. Saya masuk ke dalam 500 gram, setengah kilo lah. Masuk ke 1 biji telur. Kita masuk ke sedikit serbuk kunyit deh sebab kita nak ada warna kuning. Okay, kita masukkan ni kapur makan. Nampak tak? Ujung-ujung sudu je kita masukkan dia deh. Jangan banyak. Ujung-ujung sudu je. Masukkan garam. Masuk siapa ada rasa masing-masing lah. Lemuk-lemuk gitu ke. Dari tepung kita ni. Lalu kita masukkan air daripada peti sejuk. Air sejuk. Bukan air biasa tak deh. Air daripada peti sejuk. Air tu kita masukkan sikit demi sikit lah. Tu kita kacau sebab kita takut adunan kita ni dia lembek kalau kita masuk banyak. Tu. Kita masuk sikit demi sikit. Kita tak cukup lagi, kita tambah lagi air. Air daripada peti sejuk dah. Lepas tu kita kacau tepung kita ni, siapa tepung kita ni dia masuk. Siapa dia masuk. Kacau lama jugalah. Jangan kacau sebentar, kacau lama. Inilah adunan tepung goreng pisang kita ha ni. Dia tidak cair, lepas tu dia tidak pekat sangatlah. Ni deh. Oh kata kalau kita buat guna air sejuk daripada peti tu, rangup pe dia lagi berbeza daripada kita guna air biasa. Dia lagi rangup deh daripada kita guna air biasa tu. Ni petua lah, ada petua orang bagi tahu deh. Lepas tu tepung dia ni kita kena kacau agak lama sikit. Biar kata tepung tu masuk. Lepas tu siap kita kacau gini, kita perak dulu tepung kita ni dalam 10 minit. Biar kata dia sebati lah semua ni deh. Kita perak dulu dalam 10 minit. Okay, untuk pisau pula saya guna pisau berangan deh. Kalau kita nak goreng pisau memang sangat sedap kalau kita guna pisau berangan. Memang sedap. Kalau belum pernah cuba lagi guna pisau berangan, terlalu awak cuba. Memang sedap. Belah lah lagu mana pun deh. Saya nak belah dua lagi ni. Belah dua, lepas tu kita nak belah empat. Okay, lepas tu kita masuk ke pisang yang kita dah belah tu. Dalam adunan tepung. Tepung ni saya perak dalam 10 minit lah. Macam saya raya awal-awal. Lepas tu kita gaul ke sebati ni. Biar tersalut. Dah sewak gini, bolehlah kita nak mula goreng. Bila minyak kita sudah panas, bolehlah kita mula goreng. Kena betul-betul panas minyak ni deh. Saya nak kacau balik-balik dia sebab takut dia melekat kan. Balik-balik dia. Apa tak? Apa? Kerak dia tu. Kerak dia tu. Komen. Banyak. Nampak tak? Kita biar dia garing tu. Okay, satu lagi deh. Bila kita goreng ni, biar kata api tu besar. Jangan api kecil. Kalau api kecil dia makan minyak. Biar api besar. Guna api besar deh. Lepas tu goreng lah sampai dia garing. Okay, nampak tak? Goreng pisang kita ni sudah pun garing. Pisang goreng. Nampak tak? Dia kekuningan tu. Terus ke minyak dia. Memang sangat aku kata comel lah kerak dia tu deh. Kerak dia tu. Pisang goreng ni kalau makan dengan sambal kicap memang sangat sedap deh. Okeylah, kepada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.